ni terus training tau. Berapa sen training? Aduh, baru sikit. Dah cukup lagi. Tak payahlah susah-susah saya. Tak boleh, kena praktikal juga dengan saya. Kalau tak nanti saya sakit rindu. Organize one tournament. Interesting. Keazaman yang kuat. Adakah Intel akan menjadi USA? Dia ada potensial lah kan? Mampukah dia bersaing dengannya? Saksikan di Astroria dan On Demand. Okay. 30. 40. Yes. Polyaling. Alright. Ada 40. Okay. 3, 2, 1. Run!